Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Muhammad Irfan bin Walasidi dari kelas 1 MPD. Bicara tokoh, Sayyidina Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib dilahirkan pada tahun 601 Masihi, iaitu 10 tahun sebelum Nabi menjadi Rasul. Beliau merupakan kanak-kanak yang terawal memeluk Islam. Sayyidina Ali bin Abi Talib mempunyai ilmu yang tinggi. Beliau digelar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Saya adalah gedung ilmu dan Ali adalah pintunya. Barang siapa yang ingin menuntut ilmu, maka masuklah melalui pintunya." Nah, Ali mempunyai banyak sumbangan terhadap tamu Islam. Contohnya adalah seperti Sayyidina Ali menulis sebuah buku yang dipanggil Nanju al-Balaqah dan masih digunakan selingga hari ini. Beliau juga meriwayatkan hadis Islam mengenai sifat penganiayaan yang ditunjukkan oleh Sayyidina Ali, seperti beliau menggantikan tempat tidur Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kaum kafir Quraisy ingin mengepung rumah Nabi. Nah, Ali bin Abi Talib wafat pada 17 Ramadan 41 Hijriah sama 622 Masihi. Kesungguhan dan kepemimpinan beliau amatlah perlu dicontohi supaya menjadi teladan pada generasi akan datang. Sekian perkongsian saya untuk ketika ini. Sekian Mas Taufik Mahidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.